In tusmi'u illa ma yu'minu bi ayatina. Mereka tidak mendengar kecuali in tusmi'u ay ma tusmi'u illa ma yu'minu bi ayatina. Sesungguhnya wahai Muhammad, engkau tidak boleh memberikan, tidak boleh memperdengarkan ayat-ayat kami ini kecuali kepada orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. Fahum muslimun, dan mereka merupakan orang-orang yang Islam. Okey. Wa idza waqa'al qawlu alaihim, dan apabila waqa'al qawlu alaihim, telah tetap dijatuhkan azab kepada orang kafir nanti. Ini dekat akhir zaman, tuan-tuan. Akhrajna lahum dabbatan minal ardi tukallimuhum innan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Besok di hari akhir zaman besok, Allah kata apa? Akhrajna lahum dabbatan minal ardi, kami akan keluarkan bagi mereka seekor binatang daripada muka bumi. Tukallimuhum, dia akan bercakap kepada manusia ketika itu. Al-mawjudin, yang ada pada ketika itu. Hina khurujiha bil arabiyati. Binatang ni, tuan-tuan, dia panggil dabatul ardi. Besok antara tanda-tanda kiamat yang besar, keluarnya binatang ni. Dia akan keluar, kita akan ceritakan nanti. Dia akan keluar dan binatangnya akan bercakap dengan bahasa Arab. Taqululahu min jumlati kalamiha anna innan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Antara binatang, antara ucapan binatang ni besok, dia kata apa? Sesungguhnya manusia, kanu adalah mereka, bi ayatina, tentang ayat-ayat, tanda-tanda kebesaran kami, mereka tidak yakin, tidak beriman. Dalam kitab ni, tuan-tuan, berkaitan dengan nihayatul alam, berakhirnya alam ini, Allah berfirman, wa idza waqa'al qawlu alaihim, dan apabila telah berlaku al-qawl, ketetapan azab kami ke atas mereka. Akhrajna lahum dabatan minal ardi, kami akan keluarkan bagi mereka seekor binatang daripada bumi. Tukallimuhum, dan dia akan berkata kepada mereka, kepada manusia. Annannasa kanu bi ayatina la yuqinun, sesungguhnya manusia tidak beriman dengan ayat-ayat kami, tidak yakin dengan ayat-ayat kami. Dia kata dekat sini, makna qawluhu ta'ala tukallimuhum tukhatibuhum. Waqil, dan ada penafsiran kata tukallimuhum dengan makna tujrihuhum, sebab ada qiraat yang membaca dengan, dia kata taklimuhum ay tujrihuhum. Dalam bahasa Arab, kalau kita kata tukallimu dengan makna bercakap, tapi kalau kita baca dengan baca taklimu, bukan tukallimu, taklimu, beza makna dia. Taklimu dengan makna mencederakan. Jadi ada dua qiraat. Qiraat yang kita baca dalam Quran, tukallimuhum, binatangnya akan bercakap. Ada qiraat yang kedua baca, dia kata wa minhu qiraatu Sa'id bin Jubair wa Asim wa qiraatu Asim Al-Jahdari wa Abu Raja Al-Ataridi taklimuhum, binatang ni akan melukakan manusia besok. Okey. Wa qad dhakara Al-Mawardi wa Sa'labi fi sifatiha a'ajib lam yadulla 'alayha dalilun. Walau bagaimanapun ulama tak tahu macam mana rupa binatang ni. Macam-macam riwayat lah, tapi yang, macam-macam riwayat tapi tidak ada dalil yang khusus yang menceritakan macam mana rupa keadaan binatang ni. Ada kata contohlah ya, wa an Ibnu Juraij fi wasfiha. Ini antara pendapat ulama, wallahu a'lam. Ya tidak, kita tak payah gaduh. Mungkinnya, mungkin tidak, tapi binatang tu mesti keluar. Rupanya macam mana, wallahu a'lam. Jadi ada pendapat kata binatang ini jasasah. Jasasah ni binatang yang jaga dajjal dekat pulau dekat Yaman tu, tuan-tuan. Kan tuan-tuan kan tahu kan cerita tu kan, yang dajjal ni dia sekarang ada dekat satu pulau yang dijaga oleh binatang yang bernama jasasah. Adalah akan keluar. Dia kata dekat sini sifat binatang ni, ni yang saya katakan tadi, ni pendapat ulama, wallahu alam. Ra'suha faur, kepalanya kepala lembu. Wa ainu khinzir, matanya mata babi. Wa udhunun fil, telinganya telinga gajah. Wa qarn ibl, wa qarnu iblin, ada tanduk.
macam tanduk unta, unta mana ada tanduk. Wa'uruku na'amatin, tengkuknya macam na'amah ni burung unta. Wasadru asadin, dadanya dada singa. Wallahu alam, ya. Jadi benda-benda yang tidak ada dalil yang kuat, wallahu alam. Okey, min aina takhruj, binatang ni keluar dekat mana? Qila min jabali Safa bi Makkah. Pendapat pertama kata dia akan keluar dekat Bukit Safa di Makkah Al-Mukarramah, dalam Masjidil Haram. Tuan-tuan pun tahu kan, Bukit Safa dan Marwah tu, kalau Marwah tu dah tak ada apa dah, Safa tu masih ada lagi kan, dia tutup dengan kaca tu, masih ada lagi sikit dia punya batu-batu tu. Nah, wallahu alam, mungkin keluar kat situ. Wa qila min asfalil Kaabah, ada pendapat yang mengatakan dia keluar daripada dalam Kaabah, daripada bawah Kaabah. Wa qila min al-badiyati, dan ada pendapat yang mengatakan binatang ni keluar di padang pasir. Walam yathbut fi mawdhi'i khurujiha hadithun sahih, wala bagaimanapun tidak ada hadis sahih yang sebut di mana keluarnya secara tepat. Fanaqul, maka kita berkata, nu'min, kita beriman kepada Allah, sebab ada ayat dalam Quran Allah kata akhrajna lahum dabbatan minal ardi. Memang ada Quran sebut binatang ni mesti keluar, tapi Quran tak detailkan sifatnya. Rupa macam dan macam Ya'juj wa Ma'juj lah kan, inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi, binatang Ya'juj Ma'juj ni akan keluar, ya, yeah. Cuma tak tahu macam mana rupanya. Ada orang buat cerita, buat buku, dia kata Ya'juj Ma'juj ni gunung berapi. La haula wala quwwata illa billah, gunung berapi kata Ya'juj Ma'juj. Kalau gunung berapi dah berbanyak, Ya'juj Ma'juj keluar. Yang baru ni dekat Endon kan, Ya'juj Ma'juj dia tu. Ini payah tuan-tuan kalau tafsir ikut suka kita ni. Okey, wa ma hiya haqiqatu dabbah, apa benda binatang ni pun khilaf ulama. Qila, ada dikatakan hiya naqatu Saleh, dia unta Nabi Saleh yang dibunuh oleh kaum Nabi Saleh, dikeluarkan balik. Dan ada yang mengatakan waladu naqati Saleh, anak kepada unta Nabi Saleh. Wallahu alam. Apa binatang ni buat bila dia keluar besok? Dia akan berkata kepada manusia, innana sakanu bi ayatina la yuqinun. Dia akan cakap benda macam tu kepada manusia. Dan dia akan buat satu benda, dia akan menanda, dia akan menanda manusia dengan tanda. An Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala takhruju dabatu tasimun nas ala kharatimihim jabu khurtum wa wal al-anf thumma yaghmuruna fikum ay yakhtalituna bin nas hina yashtari ar-rajul al-ba'ir fayaqul mimman ishtaraytahu fayaqul ishtaraytu min ahadil mukhattamin. Daripada Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan keluar binatang ini dan dia akan menanda manusia dekat atas hidung manusia. Dia akan tanda. Tanda macam mana tu kau jangan tanya aku lah, aku pun tak tahu. Kau tunggulah besok. Kan? Kalau kau nak kena tanda pun kau tunggulah besok. Nauzubillah min zalik. Bila dah ditanda hidung manusia ni, manusia yang ditanda ni ramai, bukan seorang dua, saya ramai. Ya. Yeah? Maka manusia ni dia hidup macam orang lain berkawan kan. Hatta yashtari rajulul al-ba'ira, sehingga Nabi kata bila ada orang pergi kat pasar nak beli unta dekat pasar ni, fayaqul, maka orang akan tanya, haji beli unta? Ha, beli unta. Beli kat siapa? Dia kata ishtaraitu min ahadil mukhattamin. Saya beli dekat haji yang hidung dia ada tanda itulah. Orang tahu belaka. Makna zaman tu besok tuan-tuan, ramai orang yang ditanda oleh binatang ni. Ha, ya. Kaifiyatul wasam wa hal yastamir wa hal takun al ajal mutatabi'an fiha al wasam ba'da ma tasmu dabatun nas wa yastabinu al haqq min al batil wal mu'min wal kafir ma alladhi yahdus? Persoalan, macam mana ditanda? Wallahu alam. Dan adakah tanda tu berterusan? Wallahu alam. Adakah generasi lepas pada orang yang ditanda ni kok dia ada beranak pinak lepas pada tu, anak beranak dia pun bertanda juga? Wallahu alam. Wa ba'da ma tasmu dabatun nas, setelah dia tanda manusia ni, wa yastabinul haqq minal batil,
dan telah terbeza antara hak dan kebatilan, dan orang mukmin dan orang kafir, apa yang berlaku? Dia kata kat sini, yastamiruna zamanan ala hadzal hal hatta inna ar-rajula la yunadi al-akhar ya mukmin aw ya kafir. Maknanya kalau ikut kat sini, yang ditanda ni orang kafir, tuan-tuan, sampai boleh cam. Kalau kita kat sini Malaysia senang cam ni, kalau Cina biasanya kafir lah, Hindu India kafir lah, Arab mana boleh beza, Syekh? Muka sama Melaka, muka Arab kan sama. Sebab tu orang Arab ni kita nak beza dia, orang Islam tak Islam ada tanda. Kalau dekat Syria, dekat Mesir, muka sama je kan. Kalau nama tu, contohlah, kalau nama mungkin ada beza sikit. Arab dia letak juga nama Michael, Michael, ya. Dia letak Isa, kalau Isa ni biasa Kristian. Dia tak ada nama Muhammad, tak ada. Tapi kalau kita tak tahu nama dia, nak kenal macam mana? Dekat tangan dia ada tanda, ada tanda salib. Dia ada tatu kecil tanda salib. Kalau dia mati, kalau dia mati, orang tengok tahu dia ni Kristian. Tapi segi muka lebih kurang sama. Kalau dia punya padri, lagi tak boleh beza dengan janggutnya, dengan jubahnya, sebijon. Kau tahu muka, wah, macam macam orang-orang yang baik. Tapi bila dah ditanda macam tu, senang aja nampak. Ya mukmin, kita kata ni orang mukmin. Ya kafir, ni orang kafir. Boleh beza macam tu. Hatta iza aradallahu an taquma sa'a ba'atha rihan tayyibatan taqbidu arwahal mu'min. Lianna sa'ata la taqumu illa ala shiraril khalqi wal mu'minuna la yahzunuhumul faza'ul akbar. Sehinggalah bila Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki berlakunya kiamat, maka Allah ta'ala akan mengirimkan angin yang lembut, yang wangi, yang akan menarik ruh-ruh orang mukmin. Jadi tuan-tuan, binatang ni keluar lepas daripada Dajjal tau. Lepas daripada Dajjal, lepas daripada Ya'jud wa Ma'jud, dah habis semua kan. Mana Nabi Isa pun mungkin dah wafat, Imam Mahdi pun dah wafat. Kemuncak-kemuncak-kemuncaknya bau binatang ni keluar. Sebab nanti bila dah habis pemerintahan Nabi Isa, Imam Mahdi ni, manusia akan rosak balik semula. Maknanya kalau ikut zahirnya tuan-tuan, panjang lagi umur dunia ni. Ya, cuma kita tak naklah hidup lepas-lepas zaman-zaman tu. Mana makin teruk, makin teruk, makin teruk. Bila teruk ni, Allah munculkan binatang ni, dia akan tanda. Ni Islam ni kapi, ni Islam ni kapi, macam tu. Lalu bila keluarnya angin sepoi-sepoi bahasa ini, lalu dekat orang mukmin, bila orang mukmin cium wangi apa ni, cium je angin ini, dia akan mati. Dan orang mukmin tak akan merasai hari kiamat, sebab kiamat ni takkan berlaku kecuali atas orang kafir saja. An Abdullah bin Amr anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dalam hadis riwayat al-Imam Muslim, yakhruju dajjal fi ummati. Nabi kata dajjal akan keluar di kalangan umatku. Fayamkus 40, maka dajjal akan duduk selama 40. La adri 40 yawman aw 40 shahran aw 40 aman. Perawi kata aku tak tahu sama ada 40 hari ke, 40 bulan ke, 40 tahun ke, wallahu alam. Ya, tak tahu. Hatta kalau dah jadi 40 hari pun kita susah hati, tuan-tuan. Kan, sebab yaumun kasanatin. Hari pertama lama dia selama setahun. Bukan 24 jam. Setahun berapa ribu jam? Kau kalilah sendiri. Sebab tu kan ada sahabat tanya, ya Rasulullah, satu hari yang pertama tu setahun? Ha, setahun, Nabi kata. Habis tu kita sembahyang 5 waktu je. Bukan 5 waktu, Nabi kata. Kau kali dengan setahun kau sembahyang banyak apa banyak? Mana berapa kali kau sembahyang zuhur, berapa kali kau sembahyang asar? Aku pun tak faham. Tuan-tuan faham ke tidak? Nah, tak payah faham pun tak apa, biar dulu, biar dulu. Besok kalau berlaku benda tu, ramailah ulama akan berijtihad ajar kita macam mana nak sembahyang bila munculnya pada hari tersebut. Na'uzubillah min zalik, na'uzubillah min zalik. Ada siapa berangan nak jumpa Dajjal? Kau berangan nak tak gambar ke Zuhir ke, kau nak buat rakaman ke, ya? Isa bin Maryam, maka Allah Ta'ala akan mengutuskan Nabi Isa bin Maryam. Ka'annahu Urwah bin Mas'ud. Nabi kata macam tu. Fayatlubuh fayuhlikahu. Nabi kata Nabi Isa bin Maryam ni rupanya macam kawan kita, Urwah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Allahu Akbar. Kau bayang sahabat Nabi mau tak bangganya. Ana, Masya Allah, rupa Ana je. Nah, rupa kau Urwah bin Mas'ud. Tapi kita pun tak tahu macam mana rupa Urwah bin Mas'ud. Handsome lah yang penting, tuan-tuan. Dan kita pernah cerita kan, ada sahabat Nabi itu, bila Nabi cerita akan keluar Dajjal,
Dajjal ni mata dia terkeluar gitu, rambutnya kerinting, kepala dia kentot. Nabi kata rupanya macam kau. Ha? Ada sahabat Nabi seorang. Macam mana ya Rasulullah? Ya macam kau. Sedih dia. Ayaduruni shibuhu ya Rasulullah. Adakah dengan sebab muka saya macam Dajjal, saya ni membahayakan keselamatan awam ya Rasulullah? Sedih dia. Nabi kata la. Anta mukmin wa huwa kafir. Engkau mukmin, dia kafir. Muka sama tak apa tuan-tuan. Jangan perangai sama. Muka sama dengan Kasim Ahmad tak apa. Jangan perangai sama dengan orang tua tu. Kan muka sama dengan Mahdi tak apa. Jangan perangai kau sama dengan dia. Kan muka kau macam ayah Pin aja aku tengok. Ah tak apa, lantaklah. Ayah Pin ke ayah tu ke ayah ni ayah dia ke, lantaklah. Tapi perangai jangan sama. Sebab tu Nabi kata la anta mukmin, kau mukmin dia kafir. Maka Nabi kata Nabi Isa ni rupanya macam Urwah bin Mas'ud. Fayatlubuhu fayahlikahu fayuhlikahu fayahlikahu. Jadi dia akan cari, dia akan buru Dajjal. Nabi Isa akan buru dan akan hancur, akan bunuhkan Dajjal. Sumayam kusunnasu sab'a sinin laisa baina ithnaini adawatun. Nabi kata kemudian Nabi Isa akan hidup memerintah selama 7 tahun. Setelah mati dia Dajjal, Ya'juj Ma'juj pun dah tak ada. Nabi Isa akan memerintah selama 7 tahun. Sepanjang 7 tahun tidak ada langsung perbalahan antara dua orang manusia. Elok, aman, damai, tenang. Masa tu ceramah-ceramah pun tak ada smackdown, semua baik belaka tuan-tuan. Tak ada, tak ada masalah, baik. Harga kangkung semua-semua nak turun belaka. Petrol relax, aman, damai masa tu tuan-tuan. Sumayursilullahu rihan baridatan min qibali Syam. Lepas 7 tahun ni Allah Ta'ala akan hantarkan angin yang lembut sepoi-sepoi bahasa yang datang daripada negara Syam, daripada Syria akan datang. Fala yabqa ala wajhil ardi ahadun fi qalbihi mithqalu dzarratin min khairin aw iman illa qabadathu. Angin sepoi-sepoi bahasa yang bertiup daripada negara Syam ni tuan-tuan akan lalu dekat seluruh dunia ni, dia kena dekat orang mukmin yang dalam hatinya ada mithqalu dzarratin min imanin aw khairin. Orang mukmin kita ni insya-Allah semua mukmin belaka, amin insya-Allah. Kita ni kena hari tu kita akan mati. Ataupun orang ni dia mukmin tapi dia tidaklah mukmin sangat. Kan dia gitu-gitu aje, gitu-gitu. Jadi wala lepak kedai mamak contohlah, bukan kita nak kata tidak ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah. Ya kemungkinan kalau dia bertaubat lagi bagus pada aku. Dia nak sebut orang muslim tapi dia lara. Kan dia muslim tapi dia pergi gelap malam, jeng-jeng-jeng jeng-jeng-jeng macam tu. Tapi dia ni ada sekelumit keimanan dalam hati dia, dia pun akan mati juga. Nabi kata dengan sebab angin yang lembut ni. Hatta law anna ahadakum dakhala fi kabadi jabalin la dakhalathu alayhi hatta taqbidahu. Dia kata hatta kalau kau nyorok dalam lubang gua sekalipun, kau nyorok dekat celah-celah bukit, kau masuk dekat lubang-lubang gua ni, angin tu akan lalu juga masuk dekat gua tu, kena dekat kau akan mati juga. Nabi kata sallallahu alaihi wasallam. Bila dah mati pula ke orang mukmin, fayabqa shirarun nasi fi khiffati at-tayr la ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkaran fayatamathalu lahum asyaitan fayaqul ala tastajibun. Bila orang Islam dah mati belaka, yang tinggal hanya orang kafir dalam dunia ni. Ramai sangat. Memang majoriti kafir eh. Bila majoriti kafir, Nabi kata diorang tak suruh buat kebaikan dan tidak cegah mungkar, kemungkaran. Masa itulah setan akan muncul. Keluar setan. Maka setan berkata ala tastajibun, korang tak nak ikut cakap aku ke? Fayaqulun. Maka orang kafir yang hidup masa tu kata apa? Maza ta'muruna? Tuhan nak suruh kita buat apa? Fayamuruhum bi'ibadatil awsan wa hum fi dhalika darur rizqihim husnun 'aishuhum thumma yanfakhu fi sur fala yasma'u ahadun illa asgha laytan wa rafa'a laytan. Laytan janibul 'unuq aymala bi ra'si jasid mustami'an wa awwalu man yasma'uhu rajulun yalutu hawda ibli fayus'iku wa yus'iku an-nas. Wa fi riwayatin ya inna Allah yab'athu rihan min al-yaman al-yam min al-hadid fala tara ahna fi qalbi thqal habatin illa qabadathu ba'da hadhihi ar-ri wa yabqa shirrul halqi. Okay. Jadi bila syaitan keluar,
Syaitan kata, kembalilah menyembah berhala. Zaman Nabi Isa tu dah tak ada dah. Ada orang kafir tapi dia buat senyap-senyap. Tapi bila dia semua orang mukmin mati belaka, maka keluar syaitan kata, kembalilah sembah berhala. Masa tu orang kafir hidup amat mewah, rezeki melimpah ruah. Lalu summa yunfahu fisur. Ini pun lepas pada binatang tu dah keluar. Ni kemuncak ni tuan-tuan, kemuncak nak kiamat. Last kopek. Ha, dunia ni pengakhiran sangat, dah last, final. Masa itulah yunfahu fisur, ditiup di sangkakala oleh malaikat. Ditiup macam tu kan bunyi. Yang itu orang kata ada bunyi dekat Rusia lah, bunyi dekat Kota Kinabalu, dekat Bintulu tu, mana aku tahu. Itu bunyi apa tu ustaz? Itu benda Ultraman nak turun. Bila bunyi benda tu tuan-tuan, fala yasma'ahu ahadun illa asgha laitan wa rafa'a laitan. Nabi kata bila keluar bunyi tu, semua orang kafir dalam dunia ni yang tunduk akan angkat kepala dia. Ha, semua macam tu, terang belaka. Mana semua akan bagi perhatian. Wa awwalu man yasma'ahu rajulun yalutu hawda ibili. Dan orang yang pertama mendengar bunyi ini ialah seorang lelaki yang duduk bersama dengan untanya dekat telaga. Dia tengah bagi unta dia minum. Fayus'iqu. Lalu dia pun mati. Bila dengar bunyi tu amat kuat, dia mati. Dan seluruh manusia akan mati. Bila mati tuan-tuan, masa itulah kiamat dan sebagainya. Wallahu'alam bissawab. Harap-harap Allah matikan kita lebih awal insya-Allah. Amin. Sekarang itu dulu tuan-tuan, insya-Allah panjang umur kita akan sambung lagi pada pertemuan akan datang, sambungan surah An-Naml.